dan kemiskinan pelbagai dimensi. Kemiskinan mutlak diukur menggunakan pendapatan garis kemiskinan ataupun PGK berdasarkan kepada konsep kos keperluan asas. PGK merujuk kepada jumlah pendapatan bulanan isi rumah yang diperlukan untuk memenuhi keperluan minuman dan makanan dan bukan makanan bagi membolehkan setiap ahli isi rumah menjalani kehidupan yang sihat dan aktif. Sesebuah isi rumah dianggap miskin jika pendapatan isi rumah di bawah nilai PGK keseluruhan manakala miskin tegak jika pendapatan di bawah PGK makanan. Kemiskinan relatif merujuk kepada isi rumah yang berpendapatan kurang daripada separuh pendapatan penengah negara dan ini akan dianggap sebagai miskin relatif. Manakala kemiskinan pelbagai dimensi merujuk kepada pengukuran kemiskinan dalam konteks yang lebih luas merangkumi ketersisihan dalam dimensi kesihatan, pendidikan, taraf hidup dan pendapatan. Survei pendapatan dan perbelanjaan isi rumah atau HIES menggunakan kaedah persampelan melibatkan sekitar 90,000 isi rumah yang dilaksanakan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia sebanyak dua kali dalam masa lima tahun antaranya untuk mengukur kemiskinan. Bermakna kita akan sampelkan sekitar 90,000 ribu isi rumah di seluruh negara mengikut serata dan mereka akan diberikan buku pendapat untuk mereka mencatat pendapatan dan perbelanjaan selama 12 bulan. Dia bukan tanya sekali dan sebab itu kita perlu ambil masa paling kurang 2 tahun untuk um, mengemas kini garis-garis ini setiap dua tahun. HIS yang terkini dilaksanakan pada tahun 2022 dan laporan penemuan telah diumumkan oleh Kementerian Ekonomi dalam bulan Julai 2023 dan berdasarkan laporan ini, nilai PGK makanan bagi tahun 2022 ialah RM1,198 sebulan manakala nilai PGK peringkat nasional um ialah 2589. Pada masa ini pengelasan isi rumah adalah kepada tiga kategori utama iaitu B40, M40 dan T20. Ini ditentukan seingat saya, saya daripada RMK9 yang berasaskan kepada um ukuran pendapatan kasar isi rumah. Walau bagaimanapun, kerajaan telah memaklumkan berkenaan cadangan beralih kepada pengenal pastian kumpulan sasaran daripada pengkelasan yang berasaskan pendapatan isi rumah T20, M40 dan B40 ini kepada penggunaan kaedah pendapatan boleh guna isi rumah dengan izin puan yang dipertua net disposable income mengambil kira perbelanjaan asas kehidupan wajar um, ini bermakna bahawa sebarang pengukuran itu nanti akan mengurangkan risiko keciciran kerana bersifat lebih adil dan mengambil kira aspek kehidupan yang wajar dan berbeza mengikut lokasi dan demografi, demografi isi rumah. Terima kasih puan yang dipertua. Sungai Siput. Terima kasih puan yang dipertua. Terima kasih yang berhormat menteri ekonomi di atas jawapan yang relevan dengan mengambil kira senario ekonomi semasa negara soalan berkenaan dengan perbelanjaan asas kehidupan wajar adakah perbelanjaan asas kehidupan wajar ini akan digunakan untuk memberikan gambaran yang lebih tepat dalam menentukan kadar kemiskinan dan apakah perbezaan utama kaedah yang digunakan perbelanjaan asas kehidupan wajar berbanding ataupun ketimbang kaedah sedia ada seperti paras garis kemiskinan. Terima kasih, Yang Dipertua. Terima kasih, Puan Yang Dipertua dan uh, Sengai Siput. Perbezaan utamanya ialah kalau dahulu, bila kita gunakan kaedah pendapatan kasar, ia tidak mengambil kira saiz isi rumah, lokasi dan perbezaan kos sehari hidup mengikut tempat masing-masing. Um, bila kita beralih kepada pendapatan Uh, perbelanjaan asas kehidupan wajar bermakna setiap aspek yang unik kepada sesuatu isi rumah itu akan diambil kira. Secara keseluruhannya, pandangan saya ia tidaklah begitu banyak berbeza kepada kumpulan yang memang sudah miskin. Macam miskin tegar ataupun miskin, kaedah mana pun yang kita gunakan, mereka tetap akan tergolong di dalam kategori miskin tetapi kaedah pendapatan boleh guna bersih dan juga PAKW adalah penting kepada golongan-golongan yang berada di atas band yang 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 tertinggi dalam sesuatu B40 dan M40. Kita sedia maklum contohnya semasa COVID kita selalu bercakap orang yang dulu M40 tiba-tiba dia jadi B40. Yang ini yang akan berlaku lebih waj lebih adil kerana kalau kita nak bandingkan satu keluarga yang pendapatan dia 6,000 tapi duduk di kawasan yang kos hari hidup dia lebih tinggi dan juga jumlah isi rumah tu lagi besar berbanding dengan satu lagi keluarga yang 4,000 tetapi dia tidak ada tanggungan ataupun dia berada di kawasan yang kos hari hidup lebih rendah. Kalau kita tidak beralih maka kumpulan tadi akan tercicir. Jadi itu adalah satu penambahbaikan untuk kita memastikan kita kurangkan jurang keciciran uh, selain daripada kita terus membantu yang miskin dan miskin tegar juga memastikan kumpulan-kumpulan yang begini juga akan tergolong di dalam bantuan-bantuan kerajaan untuk masa depan uh, saya terima kasih Tuan Yang di sekarang dah bertukar ya. sila Yang Berhormat Pendang Terima kasih Datuk Yang di ganti Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Uh, sebelum tu saya nak ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Uh, walaupun kita dalam politik Yang Berhormat Menteri singgung saya, saya singgung Menteri itu bukan biasa. Soalan apa Yang Berhormat? Pemakang. Uh, saya nak ucap terima kasih ada benda. Hanya pandan dengan saya saja yang tahu. Datuk Di simpan. <laughs> saya ucap terima kasih. Uh, Okey, balik pada soalan saya. Masih lagi berkaitan dengan pendapatan garis ke kemiskinan ini. Uh, saya... Teringin tentulah dalam dalam keadaan kita sedang menghadapi uh, keadaan inflasi sekarang ini saya merasakan tentulah rojokan ataupun kajian kementerian untuk mengukur ataupun ukuran garis kemiskinan ini dengan merujuk kepada negara maju dan juga kepada negara-negara miskin dan juga negara ketiga untuk mendapat indikator yang terbaik bagi kita laksanakan dalam negara kita oleh sebab itu ukuran kemiskinan bukan lagi semata-mata ...berkaitan dengan harta yang ada seperti yang disebut oleh yang berhormat menteri tadi. Itu ukuran yang kita gunakan sekarang. Oleh sebab itu ia juga turut melibatkan ukuran emosi dan juga intelektual. Dengan itu sejauh manakah kerajaan mengambil cadangan untuk mengguna pakai... ...ukuran baru dalam indikator ataupun indikator kadar-kadar kemiskinan... ...yang lebih menyeluruh seperti mana kaedah pengiraan... Multi Dimensional Poverty Index MPI dengan izin. Sekian, terima kasih. Sila, Yang Mahat Menteri. Terima kasih, Pendang. Um, sebenarnya, uh, paras garis kemiskinan yang sebelum ini menjadi asas kepada ukuran kemiskinan, ini adalah standard antarabangsa uh, yang diguna pakai di seluruh dunia. Jadi standard itu dari segi pendekatan, dia bukan dari segi angka. Kalau ikut angka antarabangsa, Malaysia tak ada orang miskin, sebab uh, angka antarabangsa untuk menjadi miskin tu pendapatan dia 2 dolar sehari. Jadi memang kalau nak kira pendapatan 8 10 ringgit sehari ini memang di Malaysia tak ada masalah lah. Jadi pendekatan uh, PJK sebelum ini berbeza dengan uh, multi uh, dimensional poverty index contohnya ialah kita melihat apakah konsumsi yang diperlukan baik dari segi makanan, dari segi kediaman, dari segi perkhidmatan untuk dia menjalani sesuatu tahap kehidupan. Kalau untuk yang miskin tegar, dia perlu cukup paling kurang makanan. Untuk miskin, makanan, kehidupan, rumah dan sebagainya. Dan bila kita teruskan kepada PAKW, ini turut menyentuh sedikit yang eh uh, apa ni multi dimensional poverty index yang disebut oleh Pendang kita juga ambil kira keperluan-keperluan lain contohnya kesihatan contohnya untuk terlibat di dalam masyarakat contohnya perkara-perkara yang sebelum ini dilihat sebagai uh, uh, kehendak bukannya keperluan jadi walaupun PAKW itu kita tak sebut sebagai Uh, uh, ukuran pelbagai dimensi seperti yang sering dirujuk, dia telah pun mengambil kira perkara itu dan uh, ukuran pelbagai dimensi itu digunakan untuk kita membuat perancangan nasional kerana dia mengambil kira contohnya akses kepada internet, akses kepada infrastruktur jadi walaupun dia tidak menjadi ukuran rasmi untuk menentukan bantuan tetapi ukuran itu sangat berguna untuk menentukan peruntukan dan perancangan infrastruktur di seluruh negara untuk kita mengimbangkan uh, uh, pembangunan di semua tempat di negara ini. Terima kasih Tuan Yutut. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat soalan seterusnya Yang Berhormat Tuan Muhammad Azizi bin Abu